Assalamualaikum dan salam sejahtera daripada saya Naim Hashim dan saya Dety Zaidi. Ikuti kami selama setengah jam dalam fokus hari ini 26 April 2017 antara paparan utama malam ini. Paparan utama fokus hari ini 26 April 2017. Keluarga pelajar tahfiz ambil tindakan undang-undang. Forum Bandar Sedunia ke-9 bincang cabaran isu perbandaran. Dan Ketua Polis Negara sahkan 248 menjadi mangsa penipuan. Berita selanjutnya, di Kedah hampir 10 lesen penggunaan dan penyimpanan senjata api di dalam daerah Kota Star telah ditarik balik dan dirampas sepanjang tahun lalu. Antara faktor penarikan senjata ini adalah usia dan tahap kesihatan pemilik selain kemampuan untuk mengendalikan senjata api terbabit. Jelas Ketua Polis Daerah Kota Star Assistant Commissioner Muhammad Rozi Jidin, kebanyakan pemilik lesen yang ditarik balik adalah mereka yang berusia lebih dari 60 tahun. Sebelum ini, permohonan mereka diluluskan untuk mengguna dan menyimpan senjata api bagi tujuan pertanian dan menjaga kawasan ladang. Bagaimanapun, selepas ujian memperbaharui senjata api dilakukan, kebanyakan mereka gagal dalam mengendalikan senjata api seterusnya menyebabkan lesen ditarik balik. Sebab saya buat ujian tembak untuk 60 tahun ke atas. Tetapi bagi yang 60 tahun ke bawah, kita bergantung kepada dia punya kemampuan untuk mengendalikan senjata api itulah. Andai kata kita mendapati bahawa pemeriksaan tempat dia cuai dan sebagainya, menyimpan senjata api dengan cuai dan sebagainya, jadi itu faktor-faktor menyebabkan senjata api yang ditarik balik. Mengulas lanjut berkaitan penyalahgunaan senjata api serta mengguna senjata api milik orang lain, Rozi berkata kes pertama dilaporkan di dalam daerah itu membabitkan kes tersasar tembakan yang mengenai pelajar perempuan berusia 12 tahun di Kampung Lubuk Keriang, Mukim Lesung, Pokok Sena pada Ahad lepas. Dalam kejadian 5 petang Ahad lalu, Nur Syahidah Bakar, 12 tahun, cedera akibat terkena 14 butir peluru penabur sesat yang dilepaskan daripada senapang patah. Mangsa ketika itu sedang makan di pintu dapur rumahnya bersama ibu dan adiknya. Rozi berkata suspek bagaimanapun telah dibebaskan siang tadi dengan jaminan polis selepas ditahan pada hari kejadian sementara menunggu keputusan mahkamah untuk pertuduhan. Sementara itu, Polis Kedah menolak permohonan timbalan Presiden Bersatu, Datuk Seri Mukhris Mahathir, berhubung cadangan debat dengan Naib Ketua UMNO Pokok Sena, Haris Cik Mat, yang dijadual esok iaitu 27 April atau 5 Mei depan. Ketua Polis Daerah Kota Star, Assistant Commissioner Muhammad Rozi Jidin berkata permohonan tersebut ditolak setelah mengambil kira faktor keselamatan dan ketenteraman awam. Baik, seterusnya, pengarah kanan Yayasan Pembangunan Ekonomi Islam Malaysia YAPIM direman 5 hari bermula hari ini bagi membantu siasatan kes pecah amanah. Magistrate Nik Isfahani Tasnim Wan Abdul Rahman membenarkan suspek direman selepas mendengar permohonan daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Menurut jurucakap SPRM, pengarah itu ditahan kira-kira pukul 5 petang semalam selepas hadir memberi keterangan di ibu pejabat SPRM itu di Putrajaya. Pengarah berkenaan yang berpakaian lokap jingga dibawa ke Mahkamah Putrajaya kira-kira 9 pagi tadi untuk permohonan reman SPRM itu. Pengarah berumur 47 tahun itu ditahan kerana dipercayai terbabit pecah amanah melibatkan wang sejumlah RM223,000. Dia disiasat mengikut Seksyen 409 Kanun Kesesaan kerana pecah amanah. Menurut sumber SPRM, suspek disyaki menyalahgunakan kedudukannya untuk kepentingan sendiri dan bersubahat dengan bekas timbalan Presiden YAPIM bagi menyeleweng wang dana yayasan itu berjumlah RM223,000. Beliau berkata wang itu kononnya akan diperuntukkan untuk sebuah program sumbangan kepada golongan miskin di daerah Rompin pada 2015. Menurutnya, wang tersebut dikatakan diperuntuk untuk sumbangan kepada 23 rumah serta bantuan wang tunai kepada 1,000 golongan fakir dan miskin. Bagaimanapun, kata sumber itu, menerusi maklumat yang diterima, tiada seorang pun yang menerima wang sumbangan daripada program tersebut selain dipercayai mengemukakan nama-nama penerima sumbangan melalui kad pengenalan yang tidak wujud.
Malaysia dan Indonesia akan menghantar misi bersama ke Eropah pada Mei depan bagi menangani resolusi Kesatuan Eropah EU yang mahu menghalang penggunaan bahan api bio berasaskan kelapa sawit menjelang 2020. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi Datuk Mah Siew Kiong berkata, beliau akan bersama dengan Menteri Penyelaras Hal Ehwal Ekonomi Indonesia Darmin Nasution ke EU bagi menghalang resolusi itu. Bercakap kepada pemberita selepas menghadiri anugerah perkhidmatan cemerlang kementerian itu di Putrajaya hari ini. Mah berkata resolusi EU tersebut telah dibincangkan di peringkat kabinet. Katanya, Datuk Seri Najib Tun Razak juga dijangka membincangkan resolusi EU dengan Presiden Indonesia Joko Widodo pada masa terdekat. Resolusi yang diumumkan oleh Parlimen Eropah baru-baru ini menyeru EU untuk tidak lagi menggunakan penggunaan minyak sayur-sayuran dalam biodiesel menjelang 2020 atas dakwaan ia telah dihasilkan melalui pemusnahan hutan. Ia sekaligus akan menjejaskan ekspor minyak sawit negara ke Eropah dan negara-negara maju yang lain. Sementara itu, Mah berkata, ekspor minyak sawit meningkat sebanyak 28.5% kepada 22.8 bilion ringgit bagi tempoh Januari-Februari tahun ini daripada tempoh yang sama pada tahun lepas. Perbadanan Pembangunan Teknologi Malaysia MTDC memperkenalkan Akademi Latihan Usahawan Teknologi atau ringkasnya Tentra yang akan menjadi entiti pembinaan kapasiti utama untuk usahawan teknologi serta pengkomersialan. Ketua Pegawai Eksekutif Datuk Nur Halim Yunus berkata Akademi Latihan itu bertujuan mengurangkan kadar kegagalan perniagaan di kalangan usahawan terutamanya usahawan teknologi. Nur Halim menjelaskan di bawah Tentra, MTDC akan meningkatkan lagi tawaran melalui perkhidmatan pemadanan teknologi termasuk skim penempatan untuk pensyarah dan penyelidik yang berhasrat untuk mendapat pemahaman industri mengenai pemindahan pengetahuan serta pengkomersialan. Bercakap kepada pemberita selepas melancarkan Tentra di Ibu Negara siang tadi, Nur Halim berkata Tentra akan melengkapkan usahawan teknologi dengan kemahiran perniagaan termasuk cara untuk memula, mengekal dan mengembangkan perniagaan. Menurutnya, akademi itu akan membantu membangun dan memupuk usahawan teknologi melalui simbiosis, iaitu program keusahawanan graduan MTDC dan membimbing syarikat lain yang menerima dana. Pada majlis tersebut, MTDC juga bertukar-tukar memorandum persefahaman dengan tiga rakan kongsi pembelajarannya, iaitu Pusat Rangkaian Perusahaan Amalan Malaysia, RTI International and Innovation dan Persatuan Pengurusan Teknologi Malaysia. Mengikut perjanjian berkenaan, MTDC berkata rakan kongsi pembelajarannya akan bekerjasama dalam pembinaan kapasiti, latihan dan aktiviti lain untuk akademi tersebut. Pengarah Urusan Kumpulan Khairul Salih Ramli hari ini memaklumkan RHB Bank Berhad tidak pernah berada dalam apa-apa perbincangan mengenai potensi penggabungan dengan AMMB Holdings Berhad. Khairul Salih berkata demikian ketika ditanya mengenai kabar penggabungan antara kedua-dua bank terbabit yang muncul semula selepas dilaporkan oleh sebuah akhbar harian berbahasa Inggeris tempatan. Khairul Salih berkata beliau juga tidak pernah dimaklumkan mengenai penggabungan dengan mana-mana bank. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas mesyuarat agung tahunan yang ke-51 syarikat itu di Ibu Negara siang tadi. Bagaimanapun hasrat itu akan dipertimbangkan jika penggabungan wujud merit ke atas syarikat. Khairul Salih ketika bercakap mengenai prestasi pinjaman bank berkata, bahagian perusahaan kecil dan sederhana PKS sekurang-kurangnya mengekalkan pertumbuhan tahun lepas sebanyak 15% dalam tahun ini. Menurutnya, pinjaman PKS pada tahun ini dilaporkan berprestasi baik pada suku pertama. Beliau menambah segmen PKS menyumbang sebanyak kira-kira 16% daripada jumlah portfolio syarikat naik berbanding 14% yang telah direkodkan pada 2 hingga 3 tahun lepas. Menurut Khairul Salih, RHB Bank juga sedang membentuk semula keseluruhan portfolio bank itu ke arah segmen PKS dan peruncitan berbanding segmen korporat. Katanya segmen peruncitan mewakili 49 hingga 50% daripada keseluruhan portfolio, diikuti dengan korporat 31%, manakala PKS adalah sebanyak 19%.
Beralih ke sukan, pemain JDT Muhammad Nazmi Faiz Mansor digantung satu perlawanan dan didenda RM3,000 berikutan kekasaran dan terjahan terhadap pemain Pahang sewaktu aksi suku akhir kedua Piala FA musim ini. Selain Nazmi, tiga lagi pemain Liga Super turut dikenakan hukuman yang sama oleh Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM atas kesalahan melakukan terjahan keras. Pengerusi Jawatankuasa Tata Tertib FAM Datuk Baljit Singh Sidhu berkata empat pemain terbabit didapati bersalah atas kesalahan melakukan terjahan dan keputusan dibuat mengikut peruntukan dalam artikel 81 badan induk itu. Dalam satu kenyataan di laman Facebook FAM, hukuman itu dijatuhkan selepas pihaknya melakukan penilaian dan meneliti rakaman video perlawanan antara JDT dan Pahang yang berlangsung Ahad lepas. Penggantungan itu akan dilaksanakan pada 6 Mei ini. Pada perlawanan suku akhir kedua Piala FA itu, Pahang layak ke pusingan separuh akhir selepas mencatat kemenangan dengan agregat 4-3 di Stadium Tan Sri Hasan Yunus Larkin. Manakala pemain tengah JDT Afiq Fazal yang melakukan kesalahan itu bakal terlepas aksi Liga Super bertemu Melaka pada 6 Mei ini. Nasib sama turut menimpa pemain Pahang Muhammad Sumareh dan bakal terlepas aksi separuh akhir pertama Piala FA bertemu Negeri Sembilan pada 30 April ini. Baljit berkata pertahanan Kedah Muhammad Rizal Ghazali yang sudah digantung automatik akibat menerima kad merah pada aksi bertemu T-Team 15 April lalu dikenakan tambahan penggantungan menentang Perak malam esok dan tidak boleh beraksi ketika Kedah menentang PKNSFC pada 9 Mei. Jawatankuasa itu turut memutuskan pemain T-Team Muhammad Fakhrul Razi Musa digantung dua perlawanan bermula menentang Selangor malam esok dan Perak pada 6 Mei akibat mengumpul tiga kad kuning. Skuad memanah negara menjadi pertaruhan buat kontinjen negara untuk menyumbang emas pertama pada temasya Sukan SEA Kuala Lumpur yang akan berlangsung pada Ogos ini. Ketua Pegawai Eksekutif Jawatankuasa Penganjur Sukan SEA Malaysia 2017, Datuk Seri Zulkifli Embong berkata Malaysia berpeluang cerah memenangi dua pingat emas yang ditawarkan menerusi acara kompaun individu lelaki dan wanita yang akan diadakan pada 16 Ogos ini. Zulkifli Embong juga tidak menolak kemungkinan skuad sepak takraw negara juga berpotensi menyumbang pingat untuk negara pada kejohanan itu menerusi dua acara Chin Lon. Bagaimanapun, Zulkifli percaya kontinjen negara mampu menambah pungutan emas dalam tempoh 3 hari terakhir temasya 2 tahun sekali itu seperti yang berlaku sebelum ini. Pada 3 hari terakhir itu, 97 pingat dipertaruhkan menerusi acara renang, badminton, berbasikal track, pencak silat, muay thai, perahu layar, squash, taekwondo, ski air dan wakeboard, angkat berat, luncur ais, futsal, bola sepak, polo dan kriket. Diminta mengulas mengenai lokasi bagi acara memanah, Zulkifli berkata ia masih belum dimuktamadkan. Namun katanya acara tersebut akan berlangsung di lokasi alternatif iaitu Majlis Sukan Negara Bukit Jalil sekiranya Dataran Merdeka digunakan untuk sambutan Hari Kemerdekaan. Sebelum itu, Zulkifli mengumumkan 17 jenis sukan terlibat dalam perubahan jadual susulan keputusan Jawatankuasa Penganjur Sukan SEA untuk mengawalkan tarikh Majlis Penutup Sukan SEA daripada 31 Ogos kepada 30 Ogos bagi menghormati sambutan Hari Raya Haji yang jatuh pada 1 September. Sekian paparan kami pada malam ini. Teruskan mengikuti Fokus Hari Ini esok di waktu yang sama dengan paparan lebih menarik, tepat dan terkini. Saya Naim Hashim dan saya Dati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.